Dari tahun insya Allah tu, baiklah kita ada acara persembahan
daripada butik kita, ada cahaya peragaan, peragaan pakaian fashion yang bertemakan pakaian muslimah. Baiklah, untuk meneruskan majlis kita, jadi jemput daripada Fashion Gallery Rahim Simon, dipersilakan wakilnya. Fashion Gallery Rahim Simon. Kita menunggu. Yang beliau akan menampilkan dua orang modelnya dengan berpakaian muslimah. Seperti yang kita tahu, pakaian muslimah yaitu berhijab. Kita tengok model. Model ini mungkin daripada kalangan ibu ke? Mana dia?